随着祈祷歌声，应应女性长者点灯，这是屠妖节的重要仪式。屠妖节又称万灯节，在印度人的信仰中是光明战胜黑暗的日子，这天家家户户点灯，以示迎接光明与好运。献上祝福礼包，麻坡的慈济志工举办屠妖节发放，邀请22户照顾户及28户接受幸福校园计划的家庭欢聚。Dia bagi pengetahuan ke orang ramai budak-budak kecil ni, dia tahu akan besar, macam mana nak kerjasama. Kita banyak happy lah tengok macam ni, dan dia bagi tolong yang orang miskin. Orang miskin ni mesti mahu ingat suci, jangan angkat terima derma saja. Dia mesti mahu balas balik.Saya dapat bantuan ni, lagi pun diorang celebrate kita punya raya, macam kita punya festival ni, macam happy sangat lah. 场外还设有血压测量及身体质量指数检测，提醒应应同胞在过节时也要注意健康。Darah tinggi ke, kencing manis ke, kita pun tahu lah macam mana rasa nak lagi nak buat apa lagi. Satu kali ya ada majlis, lepas tu check blood pressure semua, senang. Nanti kita tak payah nak pergi klinik, mau tunggu orang bawa.欢庆佳节不分肤色，戴新闻马来西亚综合报道。